Kembali kita para pendengar saat ini menerusi segmen Nusrati ya. Dan tajuk kita petang ni doa ibu ya. Dan petang ni tetamu yang tetapnya yang akan mengisi segmen ini tak lain dan bukan kita ada Ustazah Nur Hafizah binti Musa. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih kekonti petang ni Ustazah. Sama-sama Siti. Ya, dan mungkin macam mana boleh tercetus doa ibu, nak buat tajuk ni kenapa Ustazah? Cetusan daripada mana? Ya, saya. Terima kasih Siti. Sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, Siti ya, bersama-sama dengan Ustazah dalam konti. Soalan daripada Siti tadi, kenapa Ustazah bukan hari ibu, bukan apa, tiba tajuknya doa ibu ya. Subhanallah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, syukur pada Allah Azza wa Jalla. Yalah, segala-galanya tu Allah yang menggerakkan. Tapi dia lebih kepada tuan-tuan sebab cuti sekolah. Ya, bila cuti sekolah, anak-anak kita semua berkumpul di rumah. Dan ketika itu kita akan melihat the true colour lah. Maknanya kita akan melihat anak kita macam mana. Awal tidak solat dia, pandai tak nak capai Quran kalau tak disuruh, boleh tak bangun tidur awal, bagaimana dia bermuamalah dengan adik-beradik, apakah yang kecil menghormati yang tua, apakah yang tua menyayangi yang kecil. Semuanya terzahir. Ya, dan sebagai ibu bapa kita melihat dari masa ke semasa perkembangan itu mungkin bertambah baik dan sebagainya. Apapun bila dah berkumpul anak-anak semua dalam rumah ya, berkumpul ahli keluarga, sepupu sepapat, ipar-duai dan sebagainya, cuti sekolah kan. Ya, jadi kita melihat wallahu a'lam, tapi Ustazah terasa sangat dalam cuti sekolah ini, terasa tentang soal doa. Ya, bagaimana seorang ibu berperanan untuk memperbaiki doanya dan tidak boleh sama sekali merasa lemah atau merasa putus harap atau hilang semangat untuk mendoakan yang lebih baik dan yang lebih baik, yang lebih baik untuk zuriatnya, untuk anak-anak, ya, anak-anak dia dan juga anak-anak orang lain. Dengan itu Ustazah melihat kembali tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ingin membentang dan memperjelaskan satu konsep yang sangat luas tentang doa ibu. Dan sebagai satu mukadimahnya Siti ya, tuan-tuan dan puan-puan, Ustazah boleh katakanlah bahawa ibu yang lemah ialah ibu yang lemah untuk terus berdoa. Itulah ibu yang sangat lemah. Kalaupun ibu itu ada kekuatan ekonomi, kalaupun ibu itu dikata dia ada kekuatan ilmu, kalaupun ibu itu kata dia ada kemahiran lah, skill lah, segala macam, tapi kalau lambat berdoa dia lemah, dia malas, dia tidak tekun, Ustazah boleh kategorikan itu juga merupakan satu kelemahan yang mudah-mudahan tidak berpanjangan. Takut nanti kita menyesal ya kerana lemah dalam berdoa. Tuan-tuan dan puan-puan yang Ustazah kasihi sekalian, dan pada petang ini tujuan Ustazah untuk diri sendiri ya, dan juga untuk para pendengar Usrati yang setia, ialah untuk memberikan kita perasaan yang sentiasa meluap-luap Siti. Tak pernah ada rasa riak-riak rasa kecewa ke, riak-riak putus harap ke. Tak ada langsung, riak-riak tu pun tak ada. Jangan kata memang putus harap. Sebab apa? Sebab betapa Allah menjadikan ya satu peluang di mana banyak benda boleh berubah dengan doa. Banyak benda boleh berubah dengan doa. Dan apabila kita melihat, ya, Ustazah nak memetik dulu sebagai permulaan ini ayat surah Al-Anbiya ayat 90. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Surah Al-Anbiya 90. Di mana maksud dia terjemahan kita tengok dalam tafsir, kami limpahkan berbagai ihsan kepada rasul-rasul itu ialah kerana, ini dalam kurungan lah ya, kami limpahkan berbagai ihsan kepada rasul-rasul itu ialah kerana innahum kanu yusari'una fil khairat, sesungguhnya mereka sentiasa berlumba-lumba dalam mengerjakan kebaikan, wa yad'unana raghaban wa rahaba,
dan sentiasa berdoa kepada kami dengan penuh harapan serta gerun takut. Wa kanu lana khashi'in, dan mereka pula sentiasa khusyuk dan taat kepada kami, yakni kepada Allah. Jadi saya melihat, subhanallah, terlalu banyak ruang doa yang harus kita perbaiki. Ya, persembahan doa kita yang harus diperbaiki. Sebab kalau memahami ayat ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita melihat limpahan nikmat kepada para nabi dan rasul, limpahan kebaikan, limpahan rahmat, limpahan barakah, limpahan segalanya yang baik dunia dan akhirat Allah bagi pada nabi dan rasul. Dan Allah menyebut dalam surah Al-Anbiya 90, innahum kanu yusari'una fil khairat, mereka berlumba-lumba buat baik. Jadi itu yang bila kita fikir tu, ya Allah, tak nak berada kat takut ni, ya Allah, ya, biar kita jadi orang yang berlumba-lumba buat baik. Kita terasa banyak lagi benda yang kita tak buat daripada buat. Takut kalau kita cakap kita banyak dah buat daripada tak buat, padahal yang sebenarnya kita lebih banyak tak buat daripada buat. Bila kita rasa kita banyak tak buat daripada buat, itu yang yusari'una fil khairat, berlumba-lumba nak buat benda baik. Kadang-kadang anak kita, Siti, suruh apa, tolong angkat kain, nanti kan dia kata, kakak tak buat pun. Suruh yang ni, adik tak buat pun. Bukan kata nak yusari'una fil khairat, berlumba-lumba. Macam mana nak bagi perasaan berlumba-lumba buat baik? Dan satu ciri yang lain ialah kerana mereka itu sentiasa berdoa kepada kami dengan penuh harap dan takut. Dan ciri yang ketiga, mereka itu khusyuk kepada Allah. Jadi bila melihat, Masya Allah, ya, 3 ciri ini, berlumba buat baik, orang yang sentiasa tekun berdoa dengan penuh rasa harap dan takut, orang yang khusyuk pada Allah, menyebabkan memang Ustazah terasa sangat, Siti, mengajak diri sendiri dan seluruh yang mendengar, doa kita, persembahan doa kita lalu banyak yang perlu diperbaiki. Kita kena mengangkat sikitlah keadaan diri kita ini supaya dapatlah, adalah sikit ciri-ciri surah Al-Anbiya ayat 90 ini. Sama juga bila lihat anak, bila lihat pasangan, bila lihat sesiapa sahaja, apatah lagi melihat diri sendiri yang banyak kelemahan dan kesilapan, tapi kita sentiasa merasa bertuah, merasa optimis kerana kita tahu bahawa di sana ada satu kehebatan doa yang sentiasa diberikan ruang dan peluang oleh Allah Azza wa Jalla. Apatah lagi kalau kita mengaitkannya dengan nilai doa kepada seorang ibu. Ya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebab itu bagi para ibu di luar sana, termasuk juga lah ayah, jangan ayah tutup radio pula kan, ya, doa ibu, termasuk juga kepada para ayah, kepada anak-anak, ya, semuanya. Sekarang kita melihat tentang konsep doa, persoalan doa, khususnya doa seorang ibu dan ayah ini, ya, bagaimana menjadi satu permulaan yang sangat indah, ya, kepada kebaikan, cucuran rahmat, kebaikan daripada Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan dan puan-puan yang Ustazah kasihi sekalian, bila sebut tentang doa ibu, ya, yang sentiasa memberikan harapan kepada kita. Kalau kita rasa, ya Allah, anak aku ni lemah, ya Allah, pelajarannya, insya-Allah doa ibu ini sentiasa kuat dan memberi harapan untuk anak itu besok akan menggelar seorang ilmuwan cerdik pandai. Kalau hari ni kita kata, ya Allah, anak aku ni degil, ya Allah, setakat yang kita tengok ni lah, tapi kita berdoa sebagai seorang ibu, ya Allah, sempurnakan hidayahmu kepadanya, ya Allah. InsyaAllah, tuan-tuan, kuat doa ibu. Tapi Ustazah ingin mengulas, tuan-tuan, bagaimana ataupun di mana letaknya kehebatan doa ibu tersebut, supaya kita benar-benar menepati hebatnya doa ibu itu. Memang kita seorang ibu, kita berdoa, tapi nak menepati juga di mana letaknya kehebatan doa ibu itu. Ibu tu boleh doa untuk pasangan dia, ibu doa untuk anak-anak, untuk diri dia. Ya, maka di antara package yang boleh kita lihat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, package-nya merangkumi yang pertama ialah tentang kesempurnaan, kehebatan kasih sayang yang ada dalam diri seorang ibu tersebut. Di situ letak mahalnya doa ibu tu. Sebab itu kalau ibu itu kasih sayang dia dah semakin kering, hilang, ya Siti. Anak dipukul-pukul tanpa rasa kasih sayang. Tengok anak tak solat pun, biarlah dia, lantaklah dia, besok dah besar, besok pandai lah. Macam mana kita menterjemahkan kasih itu? Bukankah kalau seorang ibu yang benar-benar kasih pada anak dia, dia tak nak tengok anak dia diazab oleh Allah, dia tak nak tengok anak dia tidak kenal Allah. Kalau meninggalkan anak yang tidak kenal kepada Allah, Masya Allah, ibarat meninggalkan anak dekat dalam lurah mana, gaung mana. Macam mana kita menterjemahkan makna kasih sayang seorang ibu? Ya, kalau benar kasih sayang, saya sayang anak saya kerana Allah. Kalau betul kita sebagai ibu cakap macam tu, maka yang pertama, terjemahan daripada kasih sayang itu ialah kita mengenalkan anak kita dengan Allah. Sungguh-sungguh
Kita sabar untuk mengenalkan anak kita dengan Allah. Kita tak pernah rasa putus asa. Tiap-tiap pagi, petang, siang, malam menitipkan nasihat. Sampai serak-serak suara nasihat. Kadang-kadang kalau tanya ustazah pun siapa tak tahu nasihat mana yang masuk, nasihat mana yang keluar. Tapi ustazah berharap, dia tak pernah rasa hilang harapan dengan Allah. Berharap ada nasihat kita yang lekat dalam hati anak-anak. Mungkin masa dia kecil dia belum boleh menilai dengan baik, belum boleh cukup matang untuk menimbangtarakan nasihat dan teguran kita, leteran kita. Tapi seperti mana kita juga dulu kan, mungkin tak berapa menghargai, mungkin tak berapa nak acuh tak acuh je lah dengan nasihat mak. Tapi sampai pada suatu tahap kematangan kita, dan Allah mengembalikan semula leteran mak ayah kita, nasihat mak ayah kita, dan ketika itu ia sangat bermakna dan bernilai. Tapi semua itu terjemahan daripada apa? Kehebatan kasih sayang. Doa ibu tu jadi kuat dengan kasih sayang yang ada dalam hati seorang ibu dan ayah, yang kasih sayang itu paksinya kasih sayang kerana Allah. Kalau tengok anak kita tak solat, tengok anak kita buruk kelakuan, sayang kita tu, sayang yang melempah dalam hati ni takkan menyebabkan kita rasa lega, Siti. Takkan kita sibuk dengan dunia kita je, nak mencari duit untuk kita, nak career kita. Ni anak kita ni akhlak tak comel ni, akhlak tak cantik. Sayang kita itu menyebabkan apa? Ya Allah, aku tak tinggal generasi macam ni, ya Allah. Aku tak boleh tinggal anak aku dengan akhlak macam ni. Menyebabkan dengan kasih sayang, terjemahan yang betul tadi, paksi yang betul kerana Allah. Dan ketika tangan itu berdoa, wah, ini doa yang sangat hebat. Ya, dia boleh menitik air mata dia. Ya Allah, aku sebagai mak, tengok anak aku kena gigit nyamuk pun aku dah tak sanggup tengok. Aku kesian tengok dia, sanggup aku lomorkan minyak itu, minyak ini, supaya nyamuk tak gigit anak aku. Apatah lagi nanti kalau nyamuk Aedes ke apa. Kan macam-macam kan dalam kepala seorang ibu. Kerana sayang, apakah aku nak tinggalkan anak aku nak berlepas tangan, besok anak aku gigit nyamuk, tapi entah jadi kawan setan, entah jadi apa benda, ikut hawa nafsu. Ini semua adalah cetusan kasih sayang yang hebat. Bila dia berdoa, doanya jadi hebat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Ustazah mengajak kita memperbaiki elemen kasih sayang ini. Kadang-kadang dalam sibuknya, dalam apa, yalah, hari ni mak ayah pun mengajar karier juga. Ya, mak ayah pun sibuk juga ni, nak dapat itu, dapat inilah apa benda dalam masa yang sama dengan anak. Jadi kadang-kadang kita kena faham juga, betul hidup kita diteruskan, tapi dalam masa yang sama sempurnakan tanggungjawab kita pada anak-anak ini. Dan di antara elemen yang sangat penting, kita kena sentiasa menilai, ya, dari sudut kasih sayang kita kepada anak-anak tersebut. Kadang-kadang kita tengok anak pun, ya, macam mana tuan-tuan kalau kita peluk anak kita selalu. Ni cuti sekolah kan? Ini masa yang sangat jelas ni menunjukkan macam mana kita mencari jalan untuk menyuburkan kasih sayang. Sibuk macam mana pun cari masa untuk makan sama-sama. Sebab kita tahu inilah ikhtiar kita untuk apa? Nak menambahkan lagi rasa sayang, kasih pada anak-anak. Mana yang belum dipeluk, dipeluk. Mana yang belum kita bergurau, kita bergurau. Mana yang belum bermesra, kita bermesra. Nabi kan tegur seorang ayah, kamu tak pernah cium anak kamu ke? Kamu tak pernah gurau senda dengan anak kamu ke? Ini hari cuti sekolah. Ya, kita nak apa? Nak menyuburkan kasih sayang tersebut. Ya, bagi seorang ayah pun tuan-tuan, kalau dia melihat aspek ini, kasih sayang ini, ya, berikan rasa kasih pada anak dalam doa kita. Doa menangis, anak-anak amin duduk belakang. Ya, peluk anak, ungkapkan abah sayang anak ni, abah sayang kamu, kakak, kerana Allah. Jaga elok-elok amanah, ya, kamu ni aset abah. Macam-macam boleh cakap lah. Tapi dengan kasih sayang tuan-tuan, ini menjadikan nilai doa itu hebat. Ya, yang kedua tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pakej doa ibu dan ayah ini dia merangkumi dari sudut keikhlasan dan ketulusan. Benda ni payah nak dapat. Ya, kalau katakan orang lain doakan kita pun kadang-kadang tetap ada tujuan-tujuan tersirat juga. Ada juga di celah-celah tu lah. Ya, saya doakan Siti naik pangkat Siti. Tentang Ustazah pun ada berharap juga 10% ke apa benda ke, dapat peluang apa ke. Ya, bila doa bukan daripada mak ayah ni, kadang-kadang tu ada juga kepentingan peribadi tu masuk. Tetapi doa daripada seorang ibu dan ayah benar-benar mengungkapkan ketulusan dan keikhlasan. Asal anak berjaya, asal anak jadi baik, asal anak jadi soleh.
Ya, memang rasanya tak terfikir pula kat otak kita nak buat kiraan. Besok biar mak dapat pencen ke? Besok biar anak pulang bayar balik kat mak ke? Rasanya tak ada dalam fikiran ataupun dalam hati seorang ibu ketika mana berdoakan demikian. Ibu tu berdoa kepada anak dia sebelum anak tu dilahirkan lagi. Sebelum anak tu ada pun, ibu tu doa dah, mohon anak ya Allah. Mohon anak yang soleh ya Allah. Ya, subhanallah. Pakej kasih sayang dan ketulusan tu menjadikan doa ibu sangat hebat. Yang ketiga, tuan-tuan, sebab itu kita kena perbaiki dari sudut keikhlasan tadi. Ya tuan-tuan, biar doa kita kepada anak itu jujur, ikhlas kerana Allah. Bukan nak minta pulangan apa-apa. Soal Allah nak memberikan pulangan, nak jadikan dia aset kita akhirat besok. Semua itu Allah itu maha adil. Ya, Allah itu tak pernah mensia-siakan segala ganjaran yang patut diberi, ya, kebaikan yang dilakukan. Tapi kita belajar mendoakan anak dengan cukup tulus ikhlas. Betul-betul mak nak tengok kamu jadi anak yang saleh, yang kenal Allah, yang kenal Nabi, cinta dengan Nabi. Macam itulah maksud ustazah. Yang ketiga, tuan-tuan, pakej doa kita sebagai ibu ni, dia merangkumi dari sudut pengorbanan. Kita berdoa dalam keadaan kita sedang berkorban, telah berkorban, sedang berkorban dan akan terus berkorban untuk anak ini. Sebab itu subhanallah, doa kita itu doa yang bersatu di antara hati, lidah dan fizikal. Hati ini sering berharap dengan Allah. Lidah ini berdoa kepada Allah, memesan nasihat pada anak-anak. Adapun tubuh badan inilah yang berkorban, yang bekerja, yang bergerak, yang berusaha dengan izin Allah demi untuk anak-anak ini. Subhanallah, cantiknya doa ibu. Ya, dia merangkumi dari sudut pengorbanan. Yang keempat, pada doa ibu ada pakej merangkumi nilai kesungguhan. Sungguh-sungguh. Tengoklah ibu-ibu tak biada aja. Mereka berdoa dengan air mata. Mereka bersungguh-sungguh meletakkan satu harapan dengan Allah. Dan yang kelima, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, doa ibu ini berterusan. Sebelum lahir doa, nak lahir pun doa. Tak cukup doa, dia minta lagi doa tok guru, doa mak bapaknya pula, tok neneknya, doa kawan-kawan. Dah lahir doa, anak nakal doa, anak sihat doa, anak sakit doa, anak nak periksa doa, anak berjaya periksa doa majlis kesyukuran, anak tak berjaya doa pula buat doa. Masya Allah, berterusan doa seorang ibu. Payah nak cari nilai ini pada doa yang lain. Ya, kecualilah doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Tapi doa ibu berterusan. 5 yang ustazah sebutkan ini, tuan-tuan dan puan-puan, dia punya elemen tu kena diperbaiki. Takut kasih sayang tu semakin susut. Kalaupun ada kasih sayang, tidak kerana Allah, perbaiki. Keikhlasan pun sudah tidak wujud, tidak banyak, tidak ada, perbaiki nilai keikhlasan. Kesungguhan, berterusan. Ada yang dah fed up dah, malas ya dah doa-doa tak menjadi, ustazah buat macam mana? Ada yang dah macam tu. Ya, sebab itu saya kata, ya Allah, jangan putus harap. Limpahan rahmat Allah sangat luas. Allah boleh berikan kepada kita, anak-anak kita, subhanallah, ya, ganjaran yang terlampau luas. Allah boleh angkat darjat, Allah boleh beri kelebihan itu, kelebihan ini, Allah boleh beri pahala macam-macam. Allah boleh jadikan kita dan zuriat kita ini sebagai aset, sebagai sesuatu yang terbaik untuk ummah. Allah boleh bagi semua. Tapi tengok tadi ayat surah Al-Anbiya 90 tadi, Allah lebihkan para rasul, para nabi itu, ya, dengan apa? Dengan berlumba-lumba buat kebaikan, rajin berdoa siang malam pagi petang. Kita nak dapatkan ciri inilah supaya anak zuriat kita juga, ya, dapat jadi orang yang baik-baik, besok dibangkitkan dengan para nabi dan para rasul. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, 5 pakej yang ustazah sebut tadi sebenarnya belum cukup lagi. Sebab, ya, ada 2, 3, 4 lagi nih yang ustazah ingin kita berikan suntikan yang baru, yang betul-betul, supaya doa kita tadi insya-Allah, tuan-tuan, jadi doa yang benar-benar hebat di sisi Allah. Allah mustajabkan, dan mudah-mudahan, ya, ummah ini, generasi yang akan datang, generasi kita sekarang, benar-benar menjadi generasi yang diridai Allah. Apakah kita berhenti dulu, ya Siti? Ya, betul. Kita rehat seketika para pendengar, dan kalau ada soalan, boleh like kami di Facebook ikim.fm ataupun boleh telefon di konti 0362051500 ataupun cara ketiga SMS, ya. Typekan IKIM, jarakkan soalan anda dan hantar ke 39111.
Okey, kita sambung para pendengar ya. Nak menyambung kembali apa yang disampaikan oleh Ustazah tadi sebelum kita kongsikan pertanyaan kepada pendengar. Okey, Ustazah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya dah sebutkan ada 5 elemen penting pakej doa ibu, tapi belum sempurna. Ya, sekiranya tidak ada tambahan yang sangat penting sebagai asas, ya, iaitu tambahan yang pertama ataupun asas yang pertama. Bila kita berdoa, seorang ibu berdoa, seorang ayah berdoa, siapa saja berdoa, mesti ada doa itu dari sudut asas ubudiyahnya. Ya, kita berdoa sebagai seorang hamba. Ini adalah unsur pengabdian kita kepada Allah Azza wa Jalla. Di situ akan menjadikan nilai-nilai doa itu berbeza-beza, Siti. Ibu-ibu semua berdoa, saya percaya. Ya, tapi kehebatan doa itu, nilai doa itu berbeza-beza. Dan yang paling penting asasnya adalah asas ubudiyah, penghambaan diri kita kepada Allah. Tuan-tuan, kita berdoa, seorang hamba berdoa kepada Allah bukan untuk beritahu Allah hajat dia. Allah dah lama, Allah maha mengetahui hajat kita, malah keinginan kita tu pun diciptakan oleh Allah. Ya, maknanya bukan nak beritahu Allah, saya nak macam ni, bukan. Tapi kita berdoa kepada Allah untuk mengikrarkan, mentahkikkan bahawa aku adalah hamba, ya Allah. Aku adalah seorang hamba yang sangat hina, yang sangat lemah, tidak miliki apa-apa, dan aku berdoa ini untuk benar-benar menyatakan nilai kehambaanku. Wah, ini ibu yang hebat, yang berdoa kepada Allah membawa jiwa sebagai seorang hamba, sebagai seorang hamba yang tidak ada pergantungannya kecuali kepada Allah, yang tidak ada harapannya kecuali kepada Allah. Nanti akan membezakan doa-doa ibu-ibu yang ramai-ramai ini. 1000 sedang berdoa, dinilai oleh Allah. Tadi cukup pakej kasih sayangnya, ketulusannya, kesungguhannya, istiqamahnya, berterusannya. Tetapi bila dilihat dari nilai kehambaannya, wah, mungkin berbeza. Ada ibu yang berdoa masih lagi menggagahkan, aku ini profesor pendidikan, senang kacang goreng ni nak ajar anak bab ni. Ketika itu kuranglah nilai kehambaan banding dengan seorang ibu yang berdoa umpama orang yang surrender dengan Allah. Tak ada apa, ya Allah, aku kosong saja, aku hina saja, ya Allah, aku jahil, aku bodoh, aku tak ada apa-apa, ya Allah, kecuali dengan izin kau. Itu lebih-lebih lagi hati yang sangat diredai oleh Allah. Doa itu menjadikan doa ibu tu sangat hebat. Dari sudut apa? Dari sudut penghambaannya, ubudiyahnya kepada Allah. Subhanallah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam tentang hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari, bagaimana Dr. Said Ramadan Al-Multi mengulas, ada hikmah yang ke-6 yang ada kaitannya dengan doa, dan bagaimana beliau menyatakan makna intipati doa yang sebenar-benarnya. Dia kata ada 2 syarat penting. Ya, yang pertama dia kata yaqzatul qalbi wal masyair, hidup hati dan perasaan tu hidup masa berdoa. Ya, dan keseluruhan hati dan perasaan itu ittijah kullu minhuma binkisarin wa tadhallulin ila Allah Azza wa Jalla. Seluruh hati dan perasaan itu dalam keadaan apa? Pecah berderai, penuh kehinaan, penuh kerendahan. Kepada siapa? Ila Allah Azza wa Jalla, benar-benar kepada Allah. Seorang ibu hebat doa dia, tuan-tuan, bila dia boleh berdoa dalam keadaan hatinya pecah berderai, dalam keadaan hatinya hancur luluh, dalam keadaan hatinya penuh kehinaan. Itijah kepada siapa? Kepada siapa dihadapkan? Hanya kepada Allah. Luluh, ya Allah, aku ada banyak harapan pada anak-anak, ya Allah. Aku nak anak-anak aku, ya Allah, jadi anak yang soleh, anak-anak yang boleh meneruskan amal jariahku, ya Allah, anak-anak yang boleh mendoakan aku, ya Allah. Sekarang aku hadapkan hatiku yang hancur luluh, yang penuh kehinaan pada Engkau, ya Allah, agar Engkau perkenankan doaku. Itu ciri pertama doa yang disebut, diolah oleh Dr. Said Ramadan Al-Multi mengulas tentang hikmah Ibnu Athaillah As-Sakandari, hikmah yang ke-6. Dia kata, fa amma in lam yakun al-qalb yaqazan wal masyaa'ir mutafa'ilah ma'a talabil lisani. Biar yang kita minta kat mulut itu bukan semata-mata mulut, tapi itulah yang sebenarnya berlaku dalam keadaan hati kita itu hancur luluh dan penuh kehinaan kepada Allah Azza wa Jalla. Itu syarat pertama. Syarat kedua apa pula? Ayyabda ad-da'i fayatubu ila Allah min al-ma'asi allati irtakabaha fi haqqih. Yang kedua, syarat sebenar seorang itu berdoa, kalau nak ambil tahqiq yang ubudiyah tadi, dalam keadaan orang yang nak berdoa itu telah bertaubat kepada Allah daripada segala dosa yang pernah dilakukan.
seorang ibu yang penuh dengan dosa berdoa untuk anak dia. Dosanya banyak, tak taubat lagi dengan Allah, doa je. Ya, kalau ikut yang sebenar tadi, maka syarat kedua apa dia? Yang benar-benar ubudiyahnya doa, kehambaan tadi, kita biar settle dululah dengan Allah, minta ampun dan minta taubat dengan Allah. Ya Allah, aku nak berdoa, aku minta ampun, maaf. Salah aku banyak, cuai aku banyak, lemah aku banyak. Ampun ya Allah segala kesalahan. Baru dimulakan dengan doa. Itu doa yang benar-benar ya adanya elemen apa? Ubudiyah. Benar-benar menjadikan kita terasa yang kita ini hamba Allah. Ini doa ibu yang sangat hebat, tuan-tuan. Dan yang kedua, tambahan ataupun asas yang kedua ialah bila seorang ibu berdoa kepada Allah dengan keyakinan dan baik sangka dengan Allah Azza wa Jalla. Sentiasa baik sangka. Ya Allah, memang kelihatannya seperti Engkau lambatkan ya Allah. Itu dalam hati seorang ibu kan. Dah doa ni 20 tahun ni, tapi nampak macam lambat je ni kan. Tapi penuh dengan keyakinan dan baik sangka. Kelihatannya macam Engkau lambatkan ya Allah. Dapat anak orang tu dulu, dapat anak makcik dia dulu, dapat anak mak ngah dia dulu. Tapi aku sentiasa yakin dengan Engkau ya Allah, bahawa harinya pasti akan datang, masanya pasti akan sampai. Aku baik sangka dengan Kau ya Allah. Kau lambatkan sebab Kau nak didik aku juga. Sebab Kau bukan semata-mata nak jadikan anak aku baik, tapi lebih-lebih lagi Kau nak jadikan aku ibu yang baik. Subhanallah, ibu yang boleh meletakkan pakej doa yang seperti ini, percayalah tuan-tuan, doa kita jadi ibadah, doa kita mendekatkan diri kita dengan Allah, insya-Allah seluruhnya akan Allah bawakan kepada jalan kebaikan. Tapi kalau tak boleh doa dengan baik sangka, tak boleh doa ya dengan yakin dengan Allah, kerana kita pun kurang kenal dengan Allah Azza wa Jalla, maka doa kita jadi macam debu-debu sajalah tuan-tuan. Nanti kita kritik doa kita balik. Dah doa dah ustazah, jadi apa pun kita kritik doa kita balik. Padahal kita sedang berdoa dengan Allah yang maha memustajabkan doa, yang maha mendengar, yang memiliki segala khazanah langit dan bumi. Tapi kita pertikaikan doa kita balik. Yang sebenarnya kita telah kehilangan satu asas yang sangat besar, iaitu asas keyakinan dan husnuzan dengan Allah Azza wa Jalla. Tambahan asas ketiga tuan-tuan dan puan-puan, husnul adab, baik adab dengan Allah. Ya, baik dengan Allah, sabar, doanya sabar. Doanya dia tidak tergopoh-gapoh. Doanya dengan suara yang tak perlu nak dikeraskan. Ya, tak perlu nak cakap kat Facebook ke, tak perlu nak war-war ke apa. Ya, tak perlu nak tuding-tuding kat anak. Mak hari-hari doakan kamu, tak payah tuan-tuan. Husnul adab. Ya, ini hubungan baik kita dengan Allah. Ia jadi satu yang sangat indah antara kita dengan Allah. Allah tahu saatnya kita berdoa. Allah tahu, orang tak tahu. Ya, tak ada siapa-siapa tahu dan tak perlu nak beritahu orang. Allah maha tahu. Kita ke berdoa time bawa kereta ke, berdoa time masak ke, berdoa masa nak tidur ke, berdoa bangun malam, itu Allah yang tahu. Itu husnul adab. Kita menanti dengan penuh harapan, tak pernah ada rasa kecewa dengan Allah. Ini husnul adab. Yang keempat, asas yang keempat ialah doa ibu yang hebat tadi mesti berusaha beserta dengan usaha dan ikhtiar. Di antara ikhtiar dan usahanya tuan-tuan ialah kita memperbaiki diri kita sendiri, memperbaiki makan minum kita, memperbaiki sumber rezeki kita, kerana itu akan mengakibatkan kesan kepada doa kita. Ya, dan ustazah yakin dan percaya tuan-tuan, kalau habis dah package tadi kita sebut tadi, kita benar-benar memperbaikinya supaya dapatkan kehebatan yang sebenar pada doa seorang ibu, insya-Allah Allah Maha baik. Ya, mudah-mudahan generasi yang ada ini akan generasi yang jauh lebih baik daripada kita, insya-Allah. Ya, untuk menjaga ummah ini, masyarakat ini sesuai dan selari dengan tuntutan Allah. Wallahu a'lam. Okey, itu dia. Banyak sudah yang diberikan. Kita nak meraihkan pendengar kita dulu, Ustazah Fauziah Spawi di Facebook ikim.fm bertanya, bagaimana dengan ibu yang telah meninggal dunia? Bagaimana dengan kita ni yang nak mendapatkan redha dan juga doa seorang ibu? Kita ingin ibu mendoakan kita sebab ibu doanya makbul. Tetapi jika ibu telah tiada, bagaimana seseorang itu akan dapat redha tu? Sebab mungkin sama ni anak tu jahat ya. Tapi Allah tetap juga bagi rahmat dekat dia kerana asbab mak dia tu. Kerana mak dia dapat rahmat walaupun dia jahat. Jadi pernah ke tidak, dia pernah dengar katanya, jika ibu telah meninggal dunia maka hilang rahmat. Jadi Ustazah ulas lanjut sikit. Baik, kehadiran ibu ni memang satu nikmat yang sangat besar, dan kita memang kena beringatlah tuan-tuan dan puan-puan,
masa ada mak ayah ni lah, kita kena jadi anak-anak yang semacam haus dan dahaga sangat dengan doa ibu. Kita kena latih anak-anak kita, termasuk diri kita, untuk selalu ungkapkan ayat mak doakan saya. Dan kita sebagai mak pula tak payahlah cakap, ya dah lah tu, muak dah mak dengar. Ya, tak payahlah, sebab bagus anak-anak ni untuk terus selalu mengungkap, ya, berharap dengan doa ibu. Memang satu rahmat yang besar doa seorang ibu. Ya, sehebat mana pun kita tuan-tuan, kita ada mak ayah, kena telefon minta doa. Ya, doa lagi mak, doa lagi mak. Biarlah, walaupun mak kita kata ya mak doa, sebenarnya mak kita suka je dengar kita suruh doa-doa tu, ya. Dan bila kita dah kehilangan ibu, baru kita rasakan kita kehilangan satu nikmat yang sangat besar, iaitu doa ibu. Tapi untuk kita ungkap bahawa bila ibu dah tak ada, maknanya hilanglah rahmat tu, kita harus faham bahawa rahmat Allah ini maha luas. Ya, rahmat Allah maha luas. Ibu itu hanyalah satu kita kata satu hamba Allah yang mendoakan kita lah. Adapun kita boleh berdoa sendiri dengan Allah, mohon ampun dengan Allah. Jadilah anak yang berbakti bila mak ayah kita dah meninggal dunia. Mudah-mudahan doa ibu kita masa dia hidup tu, ya, terus memayungi kita lah, walaupun ibu kita telah meninggal dunia. Sebab ibu kita tuan-tuan, dia tak berdoa, ya Allah jadikanlah anak aku baik selama aku hidup. Tak. Ibu kita berdoa, ya Allah jadikan anak-anakku ini anak yang soleh dunia dan akhirat. Jadi doa ibu tu dah diterima oleh Allah. Soal ibu tu hidup meninggal tu, itu dah tak jadi hal. Ya, sebab doa ibu tu bukan didoakan masa dia hidup je kan. Ya, apapun untuk anak-anak yang terasa terkilan, ya, maka dijadilah anak yang berbakti untuk ibu yang telah meninggal dunia. Banyakkan buat amal soleh, banyak mohon keampunan untuk mak ayah. Ya, mudah-mudahan dengan rahmat Allah yang maha luas tu, ya Allah jaga kita semua berada dalam taufik dan hidayah. Wallahu a'lam. Okey, yang kedua, Supiah alias bertanya, ada perkara yang saya tak sependapat dengan ibu. Jadi saya ambil jalan dengan berdiam. Kadang-kadang bila nak mula bercakap, saya fikir balik, nak cakap ke tak nak. Sampaikan akhirnya tak bercakap langsung. Terus diam, ya. Dan saya tahu cara ni salah. Jadi bagaimana cara yang sebaiknya, Ustazah? Bagi Ustazah macam ni, tuan-tuan dan puan-puan, dengan ibu atau dengan suami, ya, sangat susah bila kita payah meleburkan keegoan. Ya, kalau keegoan kita tinggi, kita melihat mak kita salah, kita rasalah, kita tengok salah mak, tak betul cara lah mak begitu begini, dan kita lupa untuk merawat hati kita. Memang kita akan buat pada mak macam mana kita rasa mak kita buat kat kita, walaupun sebenarnya kita melihat pada skop yang sangat terhad. Kita tak tengok masa kita kecil macam mana mak kita layan kita. Kita tak tengok susah payah mak kita masa mengandung, melahirkan, menjaga kita. Kita cuma tengok masa yang ada ni lah, dan kita rasa mak tak adil, mak tak patut gitu, mak tak patut begini. Bagi Ustazah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, rawat hati kita. Ini Ustaz cakap pada diri sendiri juga ni, tuan-tuan. Leburkan keegoan kita. Ya Allah, ya Tuhan, Engkau yang suruh aku supaya berbakti pada mak ayah, hormat pada mak ayah, ihsan pada mak ayah. Tuan-tuan, ihsan yang Ustaz dah cerita minggu lepas tu kan, maknanya apa? Kita letaklah lebih kurang hidup diri kita ni macam kat tempat orang tu. Ustaz harap macam ni je lah, tuan-tuan. Kalaulah kita jadi ibu yang kita rasa macam tak berapa okey, ikut emosi, suka marah-marah, anak pun tak suka. Tapi Ustazah, kalau Ustazah lah mak macam tu, tetap sebenarnya berharap ada anak yang memahami Ustazah. Ada anak yang tolong mendoakan Ustazah. Betul. Ada anak yang tolong tolerate dengan Ustazah. Ada anak yang boleh ketika mana Ustazah marah, tapi dia boleh buat happy-happy, boleh buat lawak-lawak, tak payah nak ambil benda tu serius sangat. Ini jujur saya cakap, tuan-tuan. Kalau saya kata Ustazah mak yang emosi, yang suka marah-marah, tetap berharap ada anak yang tolong bantu kita supaya kita jadi ibu yang baik. Jadi kalau kita selalu sangat buat, mak buat perangai macam tu, mak macam, okeylah kita diam je lah. Lantaklah mak tu, biarkan dia rasa. Bila nak selesainya? Kalau kita rasa kita cukup hebat, tuan-tuan, kita anak yang ada ilmu, kita anak-anak yang lebih baik doa ke apa benda, inilah masa kita nak menunjukkan apa? Leburkan keegoan kita. Tak apalah mak, walaupun sebenarnya hati saya ni terguris juga, tapi tak apalah, saya tetap juga datang ziarah mak, saya tetap jaga mak. Sebab apa? Sebab kita nak carikan keredaan Allah, dan kita nak tolong mak kita supaya mak kita jadi ibu yang lebih baik,
seperti mana menurut firasat dan sangkaan kita ini. Itu pandangan ustazah, tuan-tuan. Jangan ambil satu sikap macam nak berkerak rotan. Itu mak kita, darah daging kita, tapi bantu mak kita. Ya tuan-tuan, kita tak duduk lagi tempat mak kita tu tua, sakit-sakit, banyak benda nak fikir, tekanan itu dan ini, ya. Cuba letak diri kita kat tempat dia. Kalau duduk kampung, letakkan diri kita kat kampung. Dia letakkan, cuba duduk, cuba memahami sikit situasi, dan nanti kita akan terasa kesian mak kita. Sebenarnya mak kita perlu dibantu, mak kita perlukan sokongan. Kalau kita kata, ustazah, mak saya kerja dia marah aja. Memang kalau mak kita marah, lepas tu kita pun tarik muka kita pun lama-lama macam api, minyak bercampur dengan api lah. Yalah. Tapi kadang-kadang bagi seorang ibu yang pemarah ni, dia harap sangat dapat anak-anak yang jenis happy go lucky ni kan. Dia tengah mak-mak marah pun dia buat joke lagi. Dah lah mak, dah lah, tak yalah, fikir berat-berat sangat. Kadang-kadang kita pun berharap sangat anak macam tu. Sebab kita pun tak kerti nak tolong diri kita macam mana. Tuan-tuan, ustazah berharap sudut pandang kita macam tu. Bantu tolong mak kita, bantu mak kita. Dan kita juga mungkin dah duduk tempat ibu kan, kita pun dah ada anak-anak, biar kita lebih memahami dan mengerti perasaan seorang ibu. Ya, wallahualam. Okey, Inshi pula tanya, ustazah, macam mana nak dapat redha Allah? Kerana untuk dapat redha ibu, memanglah kita kena mentaatinya. Tapi kalau dah memang ditakdirkan kita ni memang tak ada chemistry, orang kata muka mak, ya. Jadi ada je yang tak kena di mata ibu. Tapi hubungan dengan Allah kita jaga. Adakah kita tak dapat redha Allah atau walaupun kita taat kepada Allah? Mak dengan mak lebih kurang je lah. Tak ada chemistry macam mana? Sisi je macam ada je benda yang tak kena je. Wallahualam, tuan-tuan, kalau kita pegang ayat tak ada chemistry sampai bila-bila, payah juga kot. Ya, padahal kita ni sedarah, sedaging, pernah duduk ya dalam rahim dia. Masya Allah, satu hubungan yang dianugerahkan Allah, ya, yang tak mungkin manusia boleh buat benda tu. Dan ustazah nak melihat bahawa ya Allah, ini mak saya, ya, darah dia sama darah saya. Saya duduk dulu dalam denyut jantung dia tu, kita hayati dulu masa kita dalam rahim dia. Cuba buang ayat tak ada chemistry dengan mak tu. Tapi gantikan, ya Allah, itu ibu saya, ya, syurga saya. Saya akan buat macam-macam untuk dia. Kalaupun saya tak berkenan, yelah, mak ni pun ada karakter dan sikap dia juga kan. Tapi ada banyak juga karakter dan sikap kita yang mak tak berkenan. Tuan-tuan, sebab itu yang hari ini kita menuntut ilmu, supaya kita dapat satu kekuatan, ia berhadapan dengan macam-macam kerenah manusia, termasuk mak ayah kita, anak-anak kita, dengan satu jalur pemikiran, sikap, respon, akhlak yang Allah redha. Ya, dan ustazah faham, tuan-tuan, ada macam-macam kadang-kadang hubungan mak dengan anak. Tapi kita sebagai anak kena buat yang terbaik yang kita boleh buat. Dalam, kalau kita tengok dalam ayat yang surah Al-Isra tu kan, tentang wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ya, tentang wabil walidaini ihsana, ujung-ujung ayat tu cuba hati, Allah Maha mengetahui hati-hati kamu. Maknanya dalam hati anak ni kena ada sentiasa rasa ingin berkhidmat, ingin berbakti, ingin mentaati, tak nak lawan mak, tak nak menyakitkan hati mak. Benda tu kena tatang, tuan-tuan, dalam hati kita, dan kita cuba buat. Kita dah buat sehabis baik, kita dah ini, tapi mak tak berkenan juga. Allah Maha Adil. Ya, tapi jangan sampai kita putus asa. Dah lah mak tak suka dah, tinggallah mak tu biar duduk dengan anak yang dia suka je. Tak, tuan-tuan, ini mak kita. Ya, kita kadang-kadang yang diterjemahkan dekat mulut dia, dekat perkataan dia tu, belum menterjemahkan yang sebenar-benar kasih sayang dia. Ya, kadang-kadang mak kita tak terlalu mendapat pendidikan dan macam-macam lah. Yang penting biarlah kita yang kata kita berilmu ni, yang ada mendengar ceramah ke bagi ceramah, biar kita ni lebih meraihkan mak daripada mak meraihkan kita. Itu pandangan ustazah. Ya, dengan ceramah banyak sangat dah, tapi tak ternampak dalam tingkah laku ya ustazah. Okey, seterusnya kiriman daripada pendengar kita. Okey, Adriana tanya, ustazah, andai kata ibu telah meninggal dunia, bolehkah kita minta doa dari ibu mentua? InsyaAllah selalunya minta mak mentua mendoakan. Tak ada masalah, tuan-tuan, ya. Yang penting doa macam mana yang Ustaz sebutkan tadi, package yang merangkumi 9 perkara. Paling kurang lah tu.
Ya, ada ubudiyahnya, ada husnuzan dengan Allah, yakin dengan Allah, husnul adab dengan Allah, ada usaha ikhtiar. Semua tu menjadikan doa tu sangat hebat. Walaupun daripada seorang bapa, daripada seorang suami, isteri, mak mertua, tapi biar kita mencukupkan syarat tu. Dan kenapa Ustazah kemukakan tajuk ini pada petang ini, bertujuan untuk menarik kembali perhatian kita semua. Ya, betapa segarnya kehidupan ini dengan doa. Tapi kita harus perbaiki doa kita. Ya, supaya kita dapat doakan bukan anak kita saja, anak kawan kita, anak orang sana, doakan semua, doakan untuk diri kita, tapi kita memiliki kehebatan doa tersebut dengan elemen yang telah disebutkan tadi. Dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Ustazah ingin sangat kita faham betapa doa-doa para nabi dan rasul tentang anak-anak, tentang keturunan sangat besar, sangat harus kita hayati. Ya, jangan kita nak minta kerja kita minta anak kita dapat jadi doktor je, kerja kita minta anak kita dapat berjaya SPM je. Bila dah berjaya SPM dah, dapat gaji besar dah, puas dah hati kita. Tuan-tuan, belajar daripada doa para nabi dan rasul. Apa yang mereka minta daripada Allah. Ya, bila mana Nabi Ibrahim tinggalkan anak, tinggalkan isteri dekat dekat lembah yang kering kontang. Ia disebut dalam surah Ibrahim ayat 37. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Wahai Tuhan kami, aku telah tempatkan sebahagian daripada zuriat keturunanku di sebuah lembah tanah suci Mekah yang kering kontang, ya Allah, di sisi rumahmu yang diharamkan untuk dicerobohi. Wahai Tuhan kami, mereka ditempatkan di situ supaya mereka mendirikan salat dan memakmurkannya dengan ibadah. Oleh itu, ya Allah, jadikanlah hati sebahagian daripada manusia tertarik gemar kepada anak-anak ni, kepada keturunan ini, supaya datang beramai-ramai ke situ, dan kurniakanlah rezeki kepada mereka dari berbagai jenis buah-buahan dan hasil tanaman. Semoga mereka bersyukur. Subhanallah, cantiknya doa tu. Doa nak minta apa? Kesuburan, keberkahan, tuan-tuan, yang bermula dengan apa? Ibadah solat. Jadikan anak-anak keturunan kami orang yang muqimus salah. Tuan-tuan, kita sekolah kita tengok anak-anak kita, ada tak nampak kriteria muqimus salah tu? Ataupun kalau tak suruh, tak pergi, tak ajak jemaah, sembahyang sorang-sorang, tak suruh pergi masjid, sembahyang kat rumah. Ya, nak jadi muqimah salah yang sebenar-benar. Bila muqimah salah, subur tempat tu, berkat, tertarik orang dengan mereka, jadi limpahan rezeki dan jadi orang-orang yang bersyukur. Subhanallah, itu diajarkan. Ya, insya-Allah mungkin masa kita tak mengizinkan Siti, kita sambung pada minggu hadapan bagaimana permintaan-permintaan hebat nabi-nabi dan para rasul terhadap anak-anak keturunan mereka. Semoga ini semua menjadi doa-doa ibu, ya, doa-doa kita semua. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih Ustazah, dan ini saja masih ada, dan terima kasih yang sudi bersama seawal 2 petang tadi hinggalah ke 6 petang ini menemani saya. Yang baik itu dari Allah Ta'ala, kurang lebih itu kelemahan saya, dan moga-moga kita dapat seberapa banyak mungkin manfaat daripada apa yang kita bincangkan tadi. Okay? Terima kasih Ustazah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dan sekian saja